Percintaan yang dilihat begitu indah kini menimbulkan rasa cemburu. Awak ni kan? Sakit! Buat apa? Hah? Namun di sebalik bahagia, tersimpan satu rahsia. Awak nak saya buat apa? Awak rasa apa saya berhebat? Jom, kau nak budak ibu. Hantar aku tidur mana pun. Sayang Tak Dikenang mulai 4 Mac setiap hari 7 malam terbaru di Akasia TV3.